Assalamualaikum, apa khabar semua? Terima kasih kerana sudi singgah ke channel saya. Saya harap semua penonton berada dalam keadaan sehat dan bahagia selalu. Insya Allah. Dalam video kali ini, saya nak ceritakan dua kisah seram. Kedua-dua kisah ni berlaku di Indonesia. Kisah pertama ni diceritakan dan dialami oleh seorang lelaki veteran yang berasal dari Bogor, Indonesia Nama samaran yang akan digunakan adalah Galang Kisah ni berlaku sekitar tahun 80-an di Bogor, Indonesia Pada masa tu isteri Galang nak melahirkan anak kedua diorang Sekitar jam 10 malam, masa tu Galang sedang minum kopi ha, sambil hisap rokok di ruang tamu Isteri Galang pula yang sedang syarat mengandung pada masa tu hanya menunggu masa untuk bersalin lah ha, Sedang berada dalam bilik Tiba-tiba kedengaran suara isteri galang Panggil nama galang daripada dalam bilik Galang cepat-cepat bergegas pergi ke bilik ha, Bila dia pergi ke bilik dia tengok Isteri dia sedang menangis sambil memegang perut Galang pun tanyalah isteri dia ha, Kenapa yang? Ha, sakit ke? Dah nak beranak ke? Lepas tu isteri galang cakap ha, Ya bang saya rasa memang dah nak beranak ni sakit sangat ni Tadi dah ada darah keluar sikit Lepas tu Galang bagi tahu isteri dia. Okey, tak apa. Ha, uh, sayang tunggu dekat sini dengan Diana. Uh, Diana tu anak sulung dia orang lah. Uh, abang pergi panggil mak sekejap. Uh, rumah mak Galang dengan rumah dia memang tak jauh lah. Uh, jadi, Galang pun cepat-cepat keluar daripada rumah, pergi ke rumah mak dia. Bila Galang dah sampai dekat rumah mak dia, Galang pun bagi tahu isteri dia dah nak bersalin. Ha, uh, dia orang berdua pun cepat-cepat balik semula ke rumah. Selepas semua persiapan dah selesai, Galang pun mula menuju ke hospital ha, Sekali dengan mak dia, dengan isteri dia dan anak sulung dia Menaiki teksi Setibanya di hospital, di unit bersalin Isteri Galang terus dijaga oleh jururawat Masa tu mak Galang pun ada teman sekali Galang pula hanya menunggu dekat luar Selepas beberapa minit, Galang jumpa doktor dan tanya Macam mana keadaan isteri dia sekarang Doktor pun bagi tahu Galang ha, Isteri Galang ni dah ada bukaan Bukaan sebesar 5 cm Kemudian Galang diajak masuk ke dalam untuk memberi semangatlah kepada isteri dia. Bila Galang masuk ke dalam, Galang pun bercakaplah dengan isteri dia bagi kata-kata semangat, apa semua kan. Lepas tu pada masa tu mak Galang dia cakap dekat Galang suruh balik semula ke rumah. Balik semula ke rumah ambil kain sebab tadi masa nak bersiap tadi dia lupa nak ambil kain. Ah, ambil 2 3 lai lepas tu datang balik ke apa unit bersalin tu kain tu untuk sajalah berjaga-jaga Galang pun bergegas balik ke rumah ha, Lebih kurang satu pagi dah pada masa tu Galang berjalan keluar daripada hospital Untuk mencari teksi Untuk balik semula ke rumah Masa tu dekat luar hujan ha, Tapi tak adalah hujan lebat Hujan renyai je Galang tengok jalan semua dah basah Maknanya dah lama lah hujan Cuma dia orang tak sedar Masa pun berjalan Sedar tak sedar dah setengah jam Galang menunggu dekat luar Tak ada satu pun teksi lalu Akhirnya Galang mengambil keputusan untuk berjalan ke kawasan Tugu Kujang ha, Tugu Kujang ni adalah satu lokasi tumpuan pelancong lah Di kota Bogor tu Selalunya dekat situ memang ramai orang ha, Dan bila ramai orang ni ha, Berkemungkinan besar ada banyaklah teksi dekat situ Jadi Galang pun mula berjalan kaki menuju ke arah Tugu Kujang tu Bila Galang dah sampai dekat situ Galang nampak ha, kurang orang dekat situ Dan teksi pun tak ada Dia tak nampak satu pun teksi Hujan dah mula berhenti pada masa tu. Tiba-tiba Galang rasa nak hisap rokok. Ha, dia pun ambil lah kotak rokok dalam apa? Dalam poket seluar dia. Ha, dia keluarkan kotak rokok, ambil satu dan letak dekat mulut. Lepas tu Galang cari lighter. Ha, puas dah dicari. Dalam poket dia, poket kanan, poket kiri, poket belakang tak jumpa lighter dia. Galang pun terfikirlah dekat mana lah aku tinggal lighter ni? Aku bawa tak lighter tadi sebenarnya? Ke aku tertinggal dekat rumah? Galang mula memandang ke sekeliling dia. Ha, dia dicari kalau-kalau ada orang hisap rokok. Kalau dia nampak ada orang hisap rokok, dia nak pergi pinjam lighter. Galang pun mula berjalan. Ha, berjalan pandang ke arah sekeliling, cari teksi sambil cari orang hisap rokok. Tak lama lepas tu Galang ternampak ada seorang lelaki. Ha, nampak seperti penjual rokok yang sedang berjalan-jalan dengan barangnya tergantung di depan dada. Dulu di Indonesia memang biasalah orang berniaga macam tu. Dia dia ada macam beg tu dia buka lepas tu dia ada tali gantung dekat leher dekat dalam beg tu adalah barang-barang yang dia jual ada ha, rokok, apa semualah tapi zaman sekarang ni memang dah susah lah nak jumpa orang meniaga macam tu Galang perhati je penjual rokok tu tak lama lepas tu Galang nampak penjual rokok tu berhenti berjalan ha, dan dia duduk di bawah sebatang pokok penjual rokok tu pakai topi ha, bila dia duduk tu dia letak barang-barang dia dia pun menunduk pandang ke bawah Galang pun fikir Ha, mungkin peniaga rokok tu dah penat berjalan daripada tadi. Jadi mungkin dia nak berehat lah dekat bawah pokok tu. Ha, dan ini adalah peluang dia. Nak nak pergi kat situ, nak pinjam lighter. Pada masa tu galang tak nampak sesiapa pun di kawasan berdekatan dengan pokok tu. Hanya ada penjual rokok tu je yang duduk di situ. Galang terus menghampiri penjual rokok tu ha, dan dibagi salam. Assalamualaikum bang. Boleh tak saya nak pinjam lighter? Penjual rokok tu hanya mengangguk je ha, sambil hulurkan lighter kepada galang. Tapi yang peliknya, penjual rokok ni, dia tak angkat permuka. Ha, dia tak pandang pun dekat galang. Muka dia masih lagi menunduk ke bawah. Ha, tapi lighter dia hulur lah, dia hulur macam tu. Galang pun ambil lah lighter tu. Ha, dia pun uh, nyalakan lah rokok dia. Sambil hisap rokok tu, galang pun bersembang dengan penjual rokok tu. Ha, bang, di kawasan ni memang selalu sunyi macam ni ke? Saya cari teksi sekarang ni tapi tak jumpa satu pun. Penjual rokok tu pun jawab. Ya eh, tak adalah biasanya ramai je dekat sini Malam ni je kurang mungkin sebab sebab hujan agaknya Penjual rokok tu masih lagi apa tunduk kepala ha, Dia bersembang dengan galang dalam keadaan muka dia pandang ke bawah Galang pun terus bersembang dengan dia ha, Abang tak takut ke berniaga kat sini? Dah lah hujan nak abang sorang-sorang ha, Saya tengok dekat sini tak ada orang sunyi Abang tak, tak ada rasa takut ke? Sambil bertanya tu galang memandang ke arah sekeliling dia ha, Dia tengok memang sunyi betul kawasan tu penjual rokok tu hanya menggelengkan kepala je ha, pada masa tu dia tak tak bercakap pun ha, masa tu dia masih lagi tunduk pandang ke bawah bila galang tengok penjual rokok tu daripada tadi pandang ke bawah uh, apa langsung tak angkat muka tak pandang dia dia pun tanyalah penjual rokok tu bang ok tak ni saya tengok daripada tadi abang pandang ke bawah je abang mengantuk ke ke abang sakit lepas tu penjual rokok tu jawab aku risau Aku risau kalau aku angkat muka, engkau tengok muka aku, nanti engkau takut. Galang rasa terkejutlah bila dengar apa yang apa penjual rokok tu cakap. Lepas tu dia tanyalah, "Hah, kenapa pula saya nak takut dah bang? Saya tak takut siapa-siapa pun." Jawab Galang dengan tegas. Lepas tu penjual rokok tu cakap, "Ha, jangan cakap besar." Masa tu penjual rokok tu masih lagi menunduk ke bawah. Galang mula perasan, ada benda tak kena. Ha, Galang ni dia rasa nak tahu apa yang sebenarnya dimaksudkan oleh penjual rokok tu? Masa tu Galang fikir mungkin penjual rokok ni ada parut dekat muka dia. Ha, mungkin muka apa? Muka penjual rokok tu menakutkan disebabkan parut tu. Galang mula menghampiri penjual rokok tu. Ha, dia mula nak tengok macam mana muka penjual rokok tu. Tapi susah nak nampak ha, sebab kawasan tu diterangi lampu jalan yang malap. Ha, lampu jalan ada tapi tak berapa terang. Sambil berusaha nak tengok muka penjual rokok tu Galang pun bercakap ha, Saya bukan cakap besar bang Tapi saya memang seorang yang berani Lebih-lebih ha, lagi kalau bak bergaduh Tak ada siapa yang berani nak lawan dengan saya Macam tu lah kata-kata galang ha, Sambil memandang ke arah penjual rokok tu Lepas tu penjual rokok tu jawab Oh ya ke? Ha, lepas tu penjual rokok tu Dia angkat muka dia perlahan-lahan Galang pun memerhatikan muka penjual rokok tu Masa tu galang menjerit Ha, sebab dia terkejut apa yang dia nampak Galang terkejut sampai melompat melompat ke belakang ha, sampai dia jatuh muka penjual rokok tu tak ada apa-apa tak ada mata, tak ada hidung, tak ada mulut muka dia rata je Galang cepat-cepat berlari meninggalkan kawasan tu tak sempat lagi berlari jauh daripada kawasan tu Galang dengar di belakang dia suara lelaki ketawa suara ketawa tu sangat kuat ha, sampai dia dah berlari jauh pun masih lagi dapat dengar suara ketawa tu Galang berasa sangat takut pada masa tu ha, jauh galang lari bila galang dah penat barulah dia berhenti berlari tapi dia tak berhenti sepenuhnya dia berjalan berjalan dengan laju masa galang berjalan laju tu nafas galang memang dah tak cukup untuk berlari ha, peluh pun dah membanjiri tubuh dah macam orang baru lepas mandi pada masa tu akhirnya galang sampai di satu jalan di tepi sungai ha, nama sungai tu adalah sungai Ciliwung dari jauh galang nampak ada seorang lelaki ha, sedang berdiri memegang obor dan juga satu pukat galang pasti lelaki tu sedang mencari ikan ha, jadi galang ni dia nak pergi tegur lah lelaki tu dia nak tenangkan diri dia dalam masa yang sama galang berasa lega ha, sebab ada juga orang lain yang berada di kawasan tu galang pun mula menghampiri lelaki tu lelaki yang menjala ikan tu galang pun tegur ha, banyak dapat ikan bang lelaki tu pada masa tu sedang membetulkan pukat dia ha, membetulkan jala dia lelaki tu pun jawab Ha, adalah sikit, ha, macam tu je Dia jawab dengan ringkas lah Lepas tu, lelaki tu bertanya balik kepada Galang ha, Kenapa awak berpeluh macam tu? Macam orang takut je ha, Tanya lelaki tu sambil sibuk membaiki pukat Galang pun cakap dekat lelaki tu ha, Betul lah bang, abang cakap tu Saya memang dalam keadaan takut sekarang ni Lepas tu dia ceritalah Tadi saya cari teksi, lepas tu pergi sampai dekat apa Tunggu kujang tu Lepas tu jumpa ada seorang penjual rokok ni Duduk bawah pokok, dia ceritalah Lepas tu nampak lelaki tu tak ada muka Penjual rokok tu tak ada muka dia cakap Galang cerita dengan jujur lah apa yang berlaku Lepas galang dah cerita apa yang berlaku dekat dia Tiba-tiba lelaki tu berdiri Memandang ke arah galang Dan menyalakan muka dia dengan obor yang dia pegang ha, Dia pun tanya Muka penjual rokok tu macam ni ke? Bila cahaya obor menerangi muka lelaki tu Sekali lagi galang menjerit Menjerit sekuat hati Galang pun mula berlari dekat tepi sungai tu Rupanya orang tu muka dia sama dengan penjual rokok tadi Tak ada apa-apa pada muka dia Mata tak ada, hidung, mulut semua tak ada Muka dia rata je Sedang berlari tu sempat lagi galang ni berfikir Lelaki tu adalah lelaki yang sama spesies dengan yang tadi Ataupun memang benda yang sama Benda yang sama merupa dua kali ha, Sebagai dua lelaki yang berbeza Tanpa sedar galang terjatuh ke dalam sungai ha, Dan terus tak sedarkan diri Keesokan harinya bila galang dah sedarkan diri Galang tengok dia dah berada di rumah. Di sebelah dia ada jiran dia. Ha, Galang pun tanyalah jiran dia apa yang dah jadi. Jiran Galang tu pun ceritalah dekat Galang. Jiran Galang ni sebenarnya pagi tadi dia pergi ke sungai, dia nak buang air besar. Tiba-tiba dia nampak Galang hanyut dekat dalam sungai. Ha, dia cepat-cepatlah pergi selamatkan Galang. Selepas mengalami kejadian tu, Galang mula berubah. Ha, bila dia bersembang dengan orang, dia tak akan cakap besar lagi. Dia akan lebih berhati-hatilah bila bercakap. Kisah kedua ni berlaku di Palembang, Indonesia. Ha, untuk nak memudahkan cerita, saya akan gunakan nama Samaran Bimo. Bimo dan kawan Bimo diupah oleh bos diorang ha, untuk menjaga sebuah kolam ikan yang terletak di pinggir hutan. Kawasan tu berada berhampiran dengan kawasan paya. Ha, tak ramai penduduk dan hanya terdapat beberapa buah rumah saja dekat kawasan tu. Dan kesemua rumah-rumah tu diperbuat daripada kayu. Ha, jarak antara rumah-rumah di kawasan tu agak jauh terpisah lebih kurang 100 meter daripada satu rumah ke satu rumah yang lain. Majoriti penduduk di kawasan tu bekerja sebagai pemburu. Ha, dia orang memburu di dalam hutan untuk keperluan sehari-harian. Sebelum bekerja dekat situ, Bimo memang dah pernah dengar kabar angin yang mengatakan kawasan tu berhantu. Kawasan yang Bimo jaga tu memang agak besar, agak luas. Dianggarkan mempunyai luas sekitar 1 hektar. Ha, dan terdapat 24 kolam ikan Ha, dekat situ kawasan tu dikelilingi oleh pagar kayu setinggi 3 meter semuanya bermula pada satu malam ha, malam Jumaat lah malam tu ada beberapa perkara yang lain yang bimbo perasan pada malam tu yang berbeza daripada malam-malam sebelumnya selain cuaca yang luar biasa sejuk malam tu terasa sunyi lebih sunyi daripada biasa tak kedengaran langsung bunyi cengkerik tak ada bunyi burung hantu bunyi anjing pun tak ada bunyi anjing menyalak Biasanya kawasan tu memang akan kedengaran bunyi anjing Tapi malam tu tak ada, tak ada langsung Jam menunjukkan tepat pukul 9 malam pada masa tu Bimo pada masa tu seorang diri je di tepi kolam Kawan Bimo pada masa tu tak ada ha, Dia dipekan untuk beli barang Sejak dari petang tadi tak balik-balik Malam tu kebetulan Bimo kehabisan rokok ha, Bimo ni kalau tak ada rokok memang dia tak bersemangat lah nak kerja malam sebab dia akan jadi mengantuk kalau tak ada rokok. Jadi pada malam tu, Bimo nekat untuk pergi beli rokok di kampung sebelah. Ha, yang agak jauh daripada tempat kerja dia. Supaya cepat sampai, Bimo ambil keputusan untuk guna jalan shortcut. Ha, jalan tu sempit. Cuma ada laluan pejalan kaki je dekat jalan tu. Jalan tu dikelilingi rumput dan banyak pokok-pokok besar. Ah ha, serta banyak rimbunan pokok buluh kat situ ada jalan yang lebih baik ha, yang biasa orang guna untuk ke sana kemari tapi jalan tu jauh ha, kalau guna jalan tu akan mengambil masa lebih kurang tiga kali ganda berbanding jalan pintas Bimo pada masa tu memang dah nekat ha, nak lalu juga jalan pintas tu pada malam tu Bimo dah tak kisah dah pada masa tu ha, tak apalah malam Jumaat ke apa ke yang penting dia dapat beli rokok ha, dan dapat sambung kerja dia ha, jaga kolam tu pada waktu malam Bimo pun mula berjalan kaki ha, dan bawa satu lampu suluh menuju ke, ke kampung sebelah. Mula-mula semuanya okey ha, tapi bila dah berjalan kaki lebih kurang 100 meter, Bimo terdengar satu bunyi. Bimo terdengar seolah-olah ada bunyi orang buat suara macam ni. Ha, macam tu. Ha, Bimo berhenti dan suluh ke arah kawasan sekeliling. Bimo tak nampak apa-apa pun pada masa tu. Ha, dia pun teruskan perjalanan. Tak lama lepas tu, Bemo sampai di kawasan yang ada banyak pokok-pokok buluh. Ha, masa lalu di tepi salah satu uh, apa rimbun, rimbunan buluh ni, Bemo terdengar sekali lagi benda macam tadi. Hi. Ha. Tapi kali ni dua kali. Dua kali dan berbunyi lebih kuat. Bemo segera menyuluh lampu ke arah rimbunan buluh tu daripada mana datangnya bunyi tu. Merata-ratalah Bemo ni suluh daripada kiri, kanan, atas, lepas tu ke bawah tiba-tiba Bimo tersuluh satu benda Bimo terperasan di belakang uh, rimbunan buluh tu ada sesuatu yang berwarna putih ha, bila Bimo cuba perhatikan betul-betul seolah-olah ada seorang kanak-kanak di belakang rimbunan buluh tu kanak-kanak tu memakai kain yang berwarna putih Bimo tak pasti lagi pada masa tu ha, budak tu macam tak bergerak pun berdiri tegak aje. tapi lama kelamaan budak tu mula bergerak Ha, dia melompat-lompat, dia macam bergerak ke kanan ke kiri seolah-olah sedang bermain seorang diri di belakang rimbunan buluh tu. Bimo alami satu perasaan yang bercampur pada masa itu. Ha, Bimo rasa terkejut, Bimo rasa hairan, ah ha, lepas sebab apa budak tu main-main seorang diri dekat situ. Dekat situ gelap. Macam tak berapa logik kan? Ah ha, dan Bimo ada juga rasa takut sebab boleh jadi apa yang dia nampak tu bukan manusia nak tegur budak tu Bimo rasa takut jadi dia tak tegur ha, jadi Bimo ni mula berjalan kaki semula menuju ke kampung sebelah tapi dia berjalan dengan laju lah sampai di kedai kampung sebelah tu Bimo pun terus beritahu kepada tuan kedai ha, maaf puan nak bagi tahu satu benda ni tadi masa saya berjalan kaki nak menuju ke sini saya nampak macam ada seorang budak ni bermain seorang-seorang di kawasan yang ada banyak pokok buluh tu Nanti kalau ada siapa-siapa datang cari anak hilang ke apa bagitahlah. Anak dia ada di kawasan buluh tu. Tuan kedai itu terkejut bila dengar Bimo cakap macam tu. Ai berani betul kamu ni. Kenapa kamu lalu dekat sana malam-malam? Bimo rasa nak tahu pada masa tu bila dengar tuan kedai itu cakap macam tu. Ah ha, Bimo pun tanyalah. Kenapa tak boleh lalu kat situ? Tuan kedai itu mula bercerita kepada Bimo. Ah ha, sebenarnya dekat jalan yang kamu lalu tadi tempat yang ada banyak apa pokok buluh tu berhampiran dengan salah satu rimbunan buluh tu ada satu satu kubur kanak-kanak dah lama tak terurus kubur tu ha, tak pasti anak siapa dan tak pasti asal usul kubur tu tapi biasanya memang orang takkan lalu dekat situ walaupun orang yang asal di kampung ni terutama sekali waktu malam dan bertambah lagi kalau seorang-seorang memang takkan lalu lah dekat situ bemo serta-merta meremang lepas dengar penjelasan daripada tuan kedai tu lepas dah siap beli rokok Bimo pun ucapkan terima kasih dekat tuan kedai tu sebab cerita perkara sebenar ha, Bimo pun mula berjalan kaki menuju semula ke kampung sebelah ha, nak pergi ke tempat kerja dia semula lah di kolam ikan tu kali ni Bimo lalu jalan besar ha, tak nak lalu dah kat jalan yang ada buluh tadi takut terserempak lagi dengan budak tu disebabkan Bimo ni masih lagi tak berapa percaya dengan apa yang tuan kedai tu cakap akhirnya pada keesokan hari sebelah petang Bimo lalu sekali lagi dekat jalan tu Tujuan Bimo pergi ke situ Sebab dia nak cari dekat mana kubur yang apa Kubur budak tu Rupa-rupanya memang ada kubur Yang bersaiz kecil Berhampiran kawasan buluh tu Batu nisan kubur tu pun memang dah reput ha, Sebab diperbuat daripada kayu Bimo cakap Dia dan juga kawan dia Memang dah biasa lalu dekat jalan tu Tapi waktu siang lah Tapi walaupun dia dah banyak kali lalu dekat situ dia orang tak pernah perasan ada kubur ha, Ada kubur kanak-kanak dekat situ Daripada apa yang Bimo alami Dia memang akui lah Khabar angin yang mengatakan tempat tu berhantu ha, Dan sekarang ni dia dah tahulah Kenapa kawasan tu berhantu Setakat tu sajalah video saya pada kali ni Saya harap anda semua terhibur Jika anda suka dengan video ni Jangan lupa like, share dan komen video ni Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng Untuk dapatkan notifikasi video saya yang seterusnya bagi anda yang nak berkongsi kisah seram, boleh hantar ke alamat email yang tertera dekat bawah. Janganlah takut kepada makhluk, tetapi takutlah kepada pencipta sekalian makhluk. Semoga kita bertemu lagi di video saya yang seterusnya. InsyaAllah. Assalamualaikum.